Proses tukar introducer ni dia macam ni. Ini tips juga ah. Kalau hari ni yang depan-depan tu semua tak tahu lagi, tak pandai lagi, tak payah nak bantu customer tukar introducer. Tak payah. Customer nak tukar introducer sebab apa? Sebab introducer lama tak boleh nak guide dia. Sekarang ni kita pula yang tak tahu apa-apa lagi, sibuk nak guide orang lain. Okay, so tak payah nak bantu orang tukar introducer. Tak payah susah-susah. Nanti kan dah tergabai pula dia. Dah tukar, dah dapat orang baru pun tergabai juga. Okay, tapi kalau memang dah pandai, dah faham SOP, dah faham sistem public good, silakan ambil ni. Okay, kalau nak bantu orang lain, ni boleh proses tukar introducer. Okay, dia ada dua. Kalau introducer dia public good, nombor kod, PG code PG0000. Okay, kalau dia free account, okay, mana merah yang tadi, free account, kena buat minimum pembelian 5 gram. Okay, isi borang tukar introducer. Okay, atau kalau dia active atau inactive account, okay, upgrade dealership, lepas tu isi borang tukar introducer. Okay, upgrade dealership, isi borang introducer. Alright, kalau introducer dia PGBO, kalau free account tak ada masalah, boleh tukar siapa-siapa pun. Okay, boleh tukar siapa-siapa pun. Minimum pembelian 5 gram, isi borang, tukar introducer tanpa tanda tangan upline. Okay, sekejap lagi tengok borang introducer. Okay, kalau dia active account, dia boleh tukar sesama keluarga sahaja. Suami, isteri, ibu bapa dan anak. Okay, sama juga buat minimum pembelian 5 gram, isi borang, tukar introducer dan dapatkan tanda tangan semua upline. Okay, cara nak dapatkan borang ni, okay, buka helpdesk, ada tiket submit changing upline application. Okay, submit changing app upline. Okay, ni borang untuk free account. Okay, nanti branch akan bagi borang ni. Kita kena isi lah. Slip pembelian dia semua tu isi lah. Okay, tapi ingat, kalau tak pandai lagi benda-benda depan tadi tu, kan, topik-topik yang dia ajar daripada pagi tadi sehingga sekarang, tak perlu nak tukar-tukar introducer ni. Tak apalah, tak payah. Tak payah. Master ni dulu, dah boleh guide orang, dah boleh bimbing orang, silakan. Silakan, bantulah seramai yang mungkin. Okay, jangan kita menyusahkan orang lain pula. Kita pun tak pandai nak buat lagi, tapi kita nak bantu orang. Tengok orang tu cakap, upline sebelum ni tak boleh bantu dia semua ni. Kita pun tak pandai lagi kita ni. Okay, sekurang-kurangnya kita tahu semua benda, kan, barulah ni. Okay, kalau recruitment lain. Okay, recruitment tak apa.